Good morning Legoland. Sekarang pukul 8:30 pagi. Water park belum dibuka lagi. Kalau kita tengok belah sini, outdoor park pun masih belum buka. Dan cuaca hari ini agak mendung. Setiap hari Selasa water park ditutup untuk umum, untuk maintenance punya works. So outdoor park pula ditutup untuk setiap hari Rabu. Ini budak-budak ketiduran lagi. Tu Hana mengkuk tak nak pakai selimut. Ini Jasmine dekat katil bawah. So Zara dengan Arish ada dekat atas. Main game ke? Nak? Hari ni Lily nak pergi dance dengan Lego? Nak. Nak? Oh, Lily tak takut dah gini? Jangan nangis eh? Ibu Lina nangis. Huh? Nangis. Elephant tu. Awak nak naik elephant? Macam ni tau. Yang mana satu elephant? Daddy nampak itu macam tiger. Tom. Mana Tom? Tom kat dekat rumah gelam lah. Lupa ke? Lupa. Lupa? Alah. Kenapa boleh lupa? Bye. Bye. Ada aktiviti meet and greet Lego Chef dekat restoran. 9 suku kan. Lepas tu kita terus continue dengan colouring activity 9 suku sampai pukul 10. Then pukul 10 hingga 10.45 kita ada breakfast, kita punya slot. Lepas tu pukul 11 kita ada dance session with Lego Pirates and Friends. Pukul 12 pula kita ada balloon making for kids. Pukul 12 hingga 12.45. So jadual kita memang full lah. So jom kita turun. Alamak, ada Lego. 3 Lego hari ni kat pintu. Oh my god, Lego macam sedekah. Sini kan masuk. Wah. Okey, oi, awalnya disco, jom. Jalan, tekan masak. Ah, yang ni tak ada princess. Jadi, ni pek princess tu lah, tapi warna yellow. Oh, iya ke? Ni Malaysia. Cuma kat beg dia Malaysia. Pek princess tu warna pink. Okey, kita dah sampai. Tengok, dia dekat restoran. Restoran, jom. Jom, kita jumpa chef. Zara, cepat. Nak pergi dulu anda. Okay. 1, 2, 3. Habis jumpa dengan chef. Kita pergi. Oh, kat atas sana kan? Okey, bye-bye. Bye-bye chef lagi sekali. Okey, jom kita pergi Moana kat sana. Mas pakai semula eh. Hi, good morning. Yeah, good morning. Nak join colour boleh? Tengah penuh, boleh pergi kejap lagi tak? Apa tu? Tengah penuh, boleh pergi kejap lagi. Okey. Empat. Okey, kids. Kita tunggu sekejap eh. Tunggu kawan-kawan ada semua ni. So, awak boleh main benda lain dulu. Sanitas tangan dulu. Oh, ada princess. Iya ke? Oh. Terselit kat celah tu. Oh, cantik. Dia masuk, dia masuk penjara juga ke? Yang kat ada kentun, kentun, kentun,
Oh, maknanya dalam istana lah ada penjara eh. Dia duduk dengan naga dia, dia tengah tengok kawasan kan. Eh, naga tu ejek. Naga tu dia punya kot. Oh, dia dibuat kawasan lah ada kapal terbang Lego ni. Ya, ada orang dalam dia. Ya? Dia tulis apa tu, Hana? Oh, pandai. Oh, apa sana tu? Kita ada anak dragon. Dia tengok yang ninja tu. Ninja? Oh, dia macam ni. Macam? Wow. Tengok, macam mana? Macam ni. Apa ni lah, buat macam tu. Oh, okey, Zara pula. Oh, no. Reception. Belakang reception ni ada basikal. Dan basikal tu bergerak apa ni? Basikal Lego ni bergerak. Kan dia diam lah. Ni first box. Ada Lego. Macam mana kau main Lego ni sana? Ah, okey, aku gerak kakak. Okey, Zara, sanitize, sanitize tangan. Zara. Sanitize tangan. Jasmine pun sama. Okey. Ini nak kalah juga? Nak kalah dengan kakak? Ini nak juga? Tak nak? Jom, jom, Mami. Mami nak kalah. Jom. Tengok Lily, adik kakak. Okay, Lily last. Last participant. So, kita ada crayon. Ada ada princess. Oh. Orang ada princess. Oh, okey, okey, okey. So, colour cantik-cantik eh. Nanti kita bawa balik. Yang ni ingat semalam kita jumpa dia? Night. Tapi dia tak pegang pisau. Oh, oh. Dia tak pegang yang payah princess. Haa, princess tak ada lagi kan? Okey, boleh, boleh, boleh mulakan. Hari suruh kes slow. Eh, ada punya dan siap. Haa, Jasmin punya dan siap. Lily punya? Lily satu muka warna hijau. Princess dia warna hijau. Princess Fiona. Dah nak habis tu jadi punya dekat. Okey, Zara punya? Oh, Zara punya kain princess warna blue. Anna punya combine colour. Oh, awak ingat macam mencantin batik ke? Tak. Waktu cantin batik tu awak banyak combine warna kan? Tapi tak dapat. Tapi dah terlupa basuh brush dia. Okey, bagi bagi warna lain lagi kat adik. Warna merah? Ya, tak. Okey. Okey, tak apa. Jadi warna kain. Aris, Aris tak cukup warna apa? Pinjam dengan Hana, boleh pinjam. Pinjam dengan Hana, pinjam dengan Zara. Ha, jawab. Mama awak pun bertahun. Nah, memang tak boleh. Haa, warna lah. Haa, pusingkan dia. Haa. Ha, abang tolong Lily kan? Uncle, aku tolong Lily. Yeay, senyum! Okey, awak dua orang paling cepat kan? Hebat. Okey, pakai mask balik. Dah sanitize tangan tadi? Okey, keluar. Okey, dua orang. Ui, lamanya. Okey, kita ada seminit lagi. Lepas tu kalau tak siap, tak apalah. Sambung mana kat rumah.
Ha, sambung kat rumah pula. Ha, kita nak pergi breakfast pula. Yes, breakfast. Apa yang kelakar dia ni eh? Tengok. Oh, dia ketawakan awak. Tu joker ni nama dia. Kelakar dia clown. Clown. Okey, Jasmine dengan Zara siap, Arif dengan Hana tak sempat siap. Tapi nanti kita sambung ya, guys. Wah. Okey, kita ambil gambar satu sebelum kita pergi breakfast. Hana. Okey, kita semua menghala ke Bridge Restaurant. So macam mana? Buffet ya? Tutup 10.30. Glove ada kat sana. Okay. So ni meja kita. So makanan adalah buffet. Ambil. Haris ambil cepat-cepat eh. Apa Haris nak? Cepat-cepat je. Okay. Pakai sarung tangan baru boleh ambil cereal. Okay, cereal punya set kat sini. Okay. Lepas tu sini. Buah-buah. Di sini. Roti. Okay. Okay. Sini pula. Sini kita ada nasi goreng. Mi goreng, nasi goreng isinya, nasi goreng tu. Kuih tiaw goreng, ada mi goreng lagi, ada nasi lemak lagi. Yang ni saya ada. Yo. Oh, okey. Saya ada so, nasi lemak tu lah. Sambal nasi lemak. Yang ni kita ada kori, link kori. Dari chicken curry. Okay, sini kita ada roasted chicken lobster. Okay, roti. Nugget. So, kita ada KL sushi. Zara. Jerman. Apa letaknya? Anak, wah, anak paling banyak makanan ke depan. Dapatkan pinggan dengan badan awak. Baru tak lupa. Hari macam mana? Okey, makan sedap. Lili pula. Amboi. Kotor baju nanti kang. Awak tak ada bib kan? Kesian awak. Jom tengok apa yang Aris nak makan. Nak buang. Aris nak buang. Bukan Aris nak makan. Aris buka semua tu. Aris tengok apa yang Aris nak. Yang pun nak bubur. Okey, jom. Nak. Okey, kakak ambil mangkuk.
dulu sebab kaca, bukan dua tangan. Bukan dua tangan. Ikan bilis. Nak bawang. Mesin roti ni dulu. Satu, dua, smile. Okay, lagi kat mana? Cari patung lain. Next kat mana? No, no. Kita boleh letak buku. Wah, buku. Mata, smile. Okay, lagi mana lagi? Kat mana lagi ada Lego? Lego. Slowly, slowly. Lagi mana lagi? Ais krim. Ais krim. Mana ais krim? Okey, sedia. Nah. Okey, lagi mana lagi? Tambah. Sedia. Kopi. Okay, jom. Okay, jom. Dekat Daddy, jom. Thank you.
Kids, it's time for dancing.